Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, jadi hari ini kita bicara di kebun Tegung lah. Kebun Tegung. Pukul dekat 9 pagi dah ni. Kita mari nyirang sekejap. Sepatutnya hari Jumaat ni ada orang nyirang lah. Tapi sini ada masalah. Ada isu COVID lah kat kebun ni. Jadi orang kita tu kena pakai gelang. Kita mari sendiri lah hari Jumaat. Adik lah. Okay, jadi ni pokok Tegung kita lah. Tegung 313. Saiz 313. Keadaan dia alhamdulillah nampak nak keluar buah dah lah. Keluar buah dah, ada dah bunga yang nak kembang tapi banyak keluar saya berjari lah buah. Okey, dekat kebun ni kita pembajaan isi biasalah bawah 3, lepas tu siraman dia pokok besar ni kalau cuaca panas ni mungkin nak 2 kali lah pagi petang, tapi kalau mungkin mendung, mesti mendung sekali je. Sekali je. Maksudnya pagi ni kita mari nyirang. Tengah hari ni mungkin basah lagi. Jadi kita tak sirang lagi lah. Sini. Jadi ni result dia pokok ni. Umur berapa hari lah. Tak ingat lah. Rasa dalam 30 lebih kot. Sekarang ni 30 lebih. Ni daun bawah kita dah start buang lah. Daun bawah ni. Kita dah start buang lah. Nanti minggu depan kita akan buang lagi. Sebab sini hujan sok umur. Jadi ulat daun tu mudah nak mari. Petang hujan. Petang hujan. Kadang mendung hari. Ini cuaca sekarang ni. Kat tempat lain pun rasa lebih kurang kot. Okay. Jadi meracun pula. Kita main racun lalat putih. Lalat putih lalat putih dengan trik tak main lagi. Tak main lagi sebab kita ambil trik tu atas. Ini dah keluar trik lah. Okay. Lepas tu kita main lalat putih macam ulat lah. Sebab ulat ni memang ada nampak. Lalat daun kan. Dia tebu daun. Lepas tu apa lagi? Macam kulat lah kita pakai. Kulat kita pakai acung traskol. Acung kuguran pun dah pakai. Sebab kulat tu dah mari kan. Kita bagi yang baru dulu lah. Okay, lepas tu kaliber pun dah pakai dah kulat. Tapi kita merasa jarang-jarang je tegung ni. Okay. Lepas tu dari segi serangan serangga, terik tak ada lagi lah. Tak nampak mari lagi terik. Masalah lalat putih lah. Lalat putih. Tapi tak banyak. Nampak lah ada kat daun tu. Sebab sini kan kebun, sana ada orang menanam labu. Nampak macam hujan ni kan. Jadi kulat pun nampak dah ada dah kat labu dia tu. Tapi itulah. Berkelompok jadi gini lah. Biasa dia tu kena hadap lah. Beres. Lepas tu dari segi lalat putih, kita buang pokok sini seminggu sekali. Seminggu sekali tu ada lah. Tapi tak sampai lah satu pokok dalam 60-50. Seminggu sekali kita cari. Kalau kita cari 2 hari sekali tu mungkin kita boleh kurangkan lagi. Sebab kita tinggal banyak dalam ni kan. Kita ada kerja dekat kebun cili luar tu. Okay. Lepas tu kita kawal lah. Walaupun ada tapi ni mozek tu kawal lagi. Okay. Orang kampung tanah tegur. Tahan sikit mozek. Memang tahan lah sikit. Pada lada. Kalau lada ni beratus lah ni. Pokok buang ni. Turun ni tahan sikit. Cuma kawal lah lalat putih tu. Kawal. Kita meracung. Sini pun meracung. Tak ada tu. Kadang 3-4 hari sekali. Kadang kalau banyak sangat kita tapi 3-4 hari sekali lah biasa sebab tak memang mana pokok tegung kan. Okay. Jadi folia kita bagi tebu F1 itu easy grow dengan apa? Super tebu F1 dengan easy grow sahaja lagi. Kita kasih borong kita tak bagi lagi ni. Nak bagi kasih borong lepas ni. Okay, lepas tu apa lagi? Kasih pula pembajaan air kosong tak bagi lagi lah setakat ni. Tak bagi lagi. Nanti dah bila pokok besar sikit mesti kita akan bagilah tengah hari. Sebab bila pokok besar lagi dia cepatlah kering ni, ni. Kita pakai sistem sama macam lada SOP lada. Kita pakai sistem ni puasa lah. Puasa tu taklah sampai lah. Kering air dah boleh back tak. Bila kita serang ni basah pagi ni nanti kita mari tengok lah pukul berapa. Pukul pelah kita tengah kat boleh back ni. Kalau rasa macam air banyak lagi dalam boleh back kita dah ni lah. Kita serang lagi lah. Tengok petang ni tak. Okay gitu. Lepas tu, jom kita share, saya share keadaan pokok tegung dulu ni. Ok, ni pokok tegung 313. Kita simpan 2 tunah atas. Tunah hari tu kita simpan 2 tunah atas. Jadi keadaan buah dia gini lah. Nampak pada bunga banyak. Ini keadaan buah dia. Bunga banyak. Cuma ada lagu yang gugur lah sikit tu. Sebab musim hujan ni kan. Bunga 313. Yang kalau boleh tengok ni atas pokok. Bunga ni memang banyak. Nak kena kontrol ni lah kot. Bunga ni kena baja folia comel. Okay. Setiap cabang lah bunga. Benih ni tak tahulah saya tak pernah tanam terung. Tapi
Seronok tengok bunga tu. Sebab satu sekali keluar ni bertakat berbiji-biji. Berbiji-biji. Okey. Ini ya yang bos sulung ah. Ha, ini bos sulung. Okey. Jadi inilah keadaan dia. Ha, tadi support kita bersupport tepi je. Support tepi. Ha, yang atas ni kita dah buat dah kot. Ha, kita dah buat dah. Pakai tepi tu je. Mungkin dalam seminggu ikut boleh kutip buah. Eh, ni turun 3-3. Okey, nak puni buah, puni daun lah. Yang Abang Mak gabar sebab kita tak biasa buat lagi. Kita pun belajar dengan Abang Mak lah. Bila daun dah besar tangan ni boleh buang lah. Ha, tapi tengoklah kat dalam pokok. Kalau pokok kecil sangat, jangan buang lagi daun tu. Ha, biar dia guna untuk buat makanan dulu. Gitu. Okey, macam daun besar-besar ni boleh buang lah ni. Ha, bawah ni. Besar tak dapat tangan lah. Macam ni kita tinggal dulu. Ha, jangan puni habis sepokok. Tinggal daun sikit atas. Jadi tumbesaran tu slow sikit lagi. Sebab apa, proses fotosintesis dekat pokok tu kurang. Oh, gitulah kok. Sebab daun dia kurang kan. Okey, ni keadaan pokok turun bulat. Turun bulat omong sama dengan sebelah tu. Cuma pokok dia kalau perasan tinggi sikit lah. Tinggi sikit. Dia tinggi sikit. Ni kita simpan dua tunah. Dua tunah. Tunah yang bawah kita buang, kita simpan dua atas. Dua daripada atas lah. Kita simpan. Jadi pokok ni bunga ada lah gugur. Sensitif kot pokok turun ni. Turun bulat ni nampak macam sensitif sikit. Walaupun bunga dia kasar, tapi kalau hujan sama dia lurus bunga dia. Atau kita perasan lah macam ni. Ni bunga awal ni lurus. Dia kecut. Tak tahu sebab apa. Tak kaji lagi. Bunga gugur. Sebab sini hujan. Petang hujan. Hujan lebat. Bukan hujan sikit-sikit. Basah lah paling baik. Okey. Ni kat dalam pokok turun. Jadi sama je lah. Cuma tengok pokok ni dia naik. Dia naik ke atas gitu sikit. Pokok turun bulat. Okey. Lepas tu support lah nak kena kuat kot. Support ni nak kena kuat. Tali nak kena banyak kot nanti ni. Sebab pokok turun ni kan. Ni sebelah lebih pun besar ni tau. Nanti tak tahu. Okey macam ni lah. Sekarang ulat lah. Ulat dah makan daun. Tak mengacun lagi. Macam ulat sini, itu kita pakai abang tu. Amat metin benzoat dengan Cyper. Cyper H2O. Macam ulat. Yang kita dah try. Benda ni pun. Boleh kira kot ni. Okay. Ni bunga turun bulat. Kalau boleh tengok. Bunga turun bulat. Okay, setiap ni adalah bunga 2, 3, 4, 2, 3, 4. Dua ada, satu pun ada. Bawah ni tak ada dulu lah. Sebab ni gugur. Okay, jadi kalau sharing lah. Apa panggil? Pengalaman awal lah, buat tegur ni. Nak kata mudah. Mudah benar tu, taklah mudah benar. Sama je tanah pokok mana kan. Sebab kita nak jaga dia hidup. Jadi, nak kata mudah benar tak juga. Tapi mudah lah daripada cili tu rasanya. Mudah pada cili. Kalau cili, kalau banyak wildfly banyak, nampak je wildfly siapa dua tu memang banyak lah pokok yang akan kena mozek. Okay, ni pun kurang lah untuk trik. Kita rasa kurang trik kurang sangat kurang. Kalau ada pun tak terjah mana lah pokok. Cuma buah je lah menjadi ada apa cala-cala tu. Tapi dia tak ada masalah mana trik. Cuma yang terung ni kena kawal lalat putih lah. Kawal lalat putih dengan ulat. Ulat lah orang kata banyak. Ulat koyak buah, ulat dalam batang, ulat daun tu. Banyak tu kena kontrol ulat lah. Ulat lalat putih. Satu lagi kulat lah. Kulat daun kalau musim hujan ni. Satu lagi biasa orang kampung ni pokok apa yang layu-layu tu. Kalau orang kampung kampung apa, layu sengit. Layu sengit. Kalau bahasa kita layu seri memang kot. Pokok tu ni mudah nak kena benda tu. Jadi tu lah kena jaga. Pembajaan sama macam lada. Set kita baju sini, kita sama je pakai set baju AB cili Abang Mak tu. Baju AB Abang Mak tu boleh pakai untuk semua lah. Pakai satu formula untuk semua lah. Satu untuk semua. Lepas tu tu je lah kot. Nak kata dia kuat kuat air, kuat lah sikit pada cili. Kalau cili pokok sebulang ni, pokok sebulang ni baru dia berkurang kot, berkurang sama. Baju lebih kurang sama. Tapi pokok ni sebab dia besar kan, dia banyak lah sikit makan air. Kalau pokok cili sebulang tu kecil lagi. Dia kurang sikit lagi air. Maksudnya kalau ni mungkin dalam seminggu, bukan sehari dua kali dah kot. Kalau cili yang tinggal lebih ni. Sini mungkin tak lah, rasa macam sama je.
Sama je kot. Tengok lagi fasa bubuh lagi dia banyak tak makan air. Saya baru tanam, tak ada pengalaman lagi. Mungkin orang lain boleh share lah kat komen kat mana kan. Okay, jadi itu je lah. Untuk hari ni. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.